Nak merdeka ni dia orang buat event. Terkejut juga tengok dekat Suka Dessert takkan tak ada orang sekali dekat belakang. Nah, penuh orang. Yang ni baru start hari ni. Rasa Fusion Food Festival. Yang ni dekat keluar. Banyaklah bobo influencer. Lepas tu artis performance yang ada HyperX, Ameng Spring, Senario Reunion dan ramai lagi. Vendor kali ni saya tengok dia letak yang power-power tau. Macam Mochi by Mia Azhar. Lepas tu shawarma Pak Arab, Damascus original. Satu ni lepas je. Lepas tu ada shawarma Melayu, ada kebab Melayu. Sop utara pun ada. Kali ni dia bawa betul-betul banyak macam ni tau. Ada juga DS ayam kunyit, DS laksa sarang burung. Rasanya tadi event sebesar-besar ni saya jalan dan singgah setiap so korang boleh tengok avocado ada 3 brand dekat sini. Ada yang sediakan tester, boleh rasa. Vendor-vendor air dia Balang Street, Minumlah, ada brand Prizlero, ada matcha, ada Clue. Yang ni menarik juga ni, cantik presentation dia. Ada cincau haknya, ada kelapa laut, ada aiskrim goreng. Lepas tu King Punten ni pun ada juga tau. Lepas tu Tender Town by Asfaheri pun ada juga. Menarik kan makanan-makanan dia. Ada yang macam first time nampak pun ada. Mungkin dah lama sangat dah saya tak datang. Sukiah Shabu-Shabu ada, FZ ayam gepuk pun ada. Having Time pun ada. Yang ni favourite ni. Tapi dia tengah set up. Chicken roll ada, oben ada. Makanan-makanan Korea macam Opaban ni pun ada. Ni macam roti daging lah. Smash burger ni pun ada. Lemak bakar power ni pun ada. Shawarma dan kebab power ni pun ada. Peminat patin temeloh yang ni kena try. Yang ni best. Kek kapas Jepun. Ada yang pernah try? Dia macam cheesecake. Kunafa di Melayu kan ada. Churros ada. Donat premium pun Lasagna ada. KL pun ada. Ayam susu macam-macam flavor pun ada juga. Larissa dessert ni pun ada. Yang penting Korea pun ada pistachio. Colek kerabu setul pun ada. Buah setul lah. Susah nak jumpa. Yang penting malam mereka nanti tengok konsert sambil tengok bunga api. Boleh datang Rasa Fusion Food Festival 27 sampai 31 Ogos 2026. You jangan lupa like dan share.